Saudara, nampak tak macam mana bangsat orang Melayu Islam dilayan dalam negara ini? Dan ini sengaja. Sengaja. Untuk menjolok orang Melayu Islam. Supaya sampai himpit orang Melayu Islam. Supaya akhirnya orang Melayu ni long tak ada maruah. Hey, kalau hari ni, bapak kita. Ha? Orang datang-datang. Boleh. boleh. Tujal nama. Ha. Eh. Memang kita lempang orang tu. Ini nama Muhammad, saudara. Nama Muhammad. Kita hanya boleh masuk syurga. Akhir sekali kita jumpa siapa? Muhammad. Barwa ni, saudara. Tak kena apa. Yang aku ni komen sikit, saya ni telefon saya dah setengah lori dah dekat Bukit Aman tu. Telefon saya setengah lori dah dekat Bukit Aman. Ni polis-polis ni dengar. Kamu pakai kalimat Allah Muhammad tidak dada. Dia makan gaji tapi jangan sampai tak ada maruah. Saudara, nama Muhammad, nama Rasul kita diletakkan disamakan dengan babi. Bila kecoh, bila meletup, tiba-tiba, polis, kita sedang mencari siapa dia, Cecilia Ayam. Saya kata apa kebangang sangat. Ini Facebook, kau pergi, pergi gambar dia. Adalah dia. Saya naikkan gambar dia. Saya tag ketua polis negara. Akhirnya, dia hantar peguam. Peguam dia cakap apa? Cecilia minta maaf kerana tersilap. Tutup kes. Bungkus. So, ada orang yang tak boleh tahan. Ada seorang lelaki budak muda umur 30, 34 tahun. Ada anak kecil dua orang. Umur dia 34 tahun. Budak Melayu dia komen dekat Haris Iskandar punya status dan dia kata eh aku bunuh engkau. Dia komen apa? Aku bunuh engkau. Sekarang budak muda tu dekat mana? Budak muda ni, budak Melayu Islam ni dekat mana sekarang? Dalam penjara. Dua hari je polis selesai kes dakwa masuk terus penjara. Ini eh, negara apa ni? Ini negara apa? Ha? Penjual jagung minta maaf, Sicilia hina nabi. Penjual jagung, saya kata okey. Memang dia tulis poster, ha? Dia tak nak jual dekat dengan India ke dengan keling apa, apa kan. Saya setuju tak apa, daya. Tapi dia dah minta maaf. Ada kumpulan-kumpulan India datang cari dia. Paksa dia buat sidang media. Dia minta maaf. Tapi dia minta maaf sendiri dengan dia keluar TV. Tak cukup. Sisilia Sisilia Yap ini tak payah. Dia hantar lawyer je. Minta maaf. Sesedari yang saya hormati sekalian. Kerana itu, Ustaz sebut tadi. Kita pernah bersama DAP. Ya betul. Saya juga antara Favorite penceramah DAP. Dulu mana tokong aku tak pergi. Kan? Anwar suruh hafal satu ayat Ustaz. Woman to sir each other. Kita satu keluarga besar. Ha. Budak-budak PKR ni buat tokoh lumah sana ni nak cakap Cina kan? Ha. Ada satu majlis tu. Dalam satu pilihan gaya kecil. Saya ingat lagi. Dia boleh punyalah hebat kan. Ha. Sampai je dapat mikrofon. Dia pun jerit. Ni apa? Money how? Sonyap orang Cina. Money how? Kali ketiga gelak semua orang Cina. Saya tanya Cina tu. Kenapa kau gelak? Tak masalah dia. Ni how ma? Kau apa khabar? Mak ni hao, mak kau apa khabar? Apalah ditanya mak orang lah. Tak punya lah, buah ketumpih ni. Nak, nak menjadi Cina. So, saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Tapi ketika tu hujah saya apa? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semua orang Melayu jangan takut. Kenapa? Kerana yang menjaga orang Melayu ini perlembagaan negara. Islam, agama, persekutuan ada dekat mana? Perlembagaan negara. Raja-raja Melayu ada mana? Perlembagaan negara. Bahasa Melayu perlembagaan negara. Hak Bumi Putera perlembagaan negara. Setuju, setuju semua orang. Karena itu kita jangan takut DAP. Tapi hari ini saudara-saudara memang per, perlu dan wajib memusuhi DAP. Dan semua yang bekerjasama dengan DAP. Kenapa cikgu dah berbeza? Dulu cikgu kawan boleh. Kenapa sekarang UMNO tak boleh? sedara sebab sekarang dah nampak perlembagaan negara perlembagaan negara tulis dengan jelas Islam agama persekutuan lain agama boleh amal kita perlu lindungi dan dalam perlembagaan juga tulis apa tulis dengan jelas bahawa agama lain tak boleh jenayah haram hukum dia didakwahkan, diperkenalkan, dipromosikan kepada orang Islam faham? jelas ni perlembagaan orang dulu-dulu buat agama Islam agama rasmi Al lain ni patut dilindungi bukan kata hari Ahad hari pagi, hari malam, hari apa dia nak semayak kita kena lindungi dia tapi syaratnya tidak boleh dakyah, tidak boleh promosi, tidak boleh perkenal, tidak boleh sebar agama lain di kalangan orang Islam. Itu adalah perjanjian pembentukan Malaysia ini. Tetapi malangnya, belum dia menang dua per tiga lagi. Dia dah mula buat perangai. Dia menyebabkan saya berfikir. Apa perangai dia? Saya difitnah dalam parlimen. Saya tak boleh jawab. Ini yang saya marah ni sebab baru ni ustaz ada dalam parlimen masa beruas bercakap. Ah ha, beruas ngekohap. Ha? Dia cerita rumah dia kena bakar. Selera tahu ni baru ni cerita rumah kena bakar. Oh sebab saya bukan tuduh ada parti bakar. Tapi ada orang-orang yang dalam parti ni mempengaruhi orang untuk bakar rumah saya. Bangun saya dengar dalam rakaman tu daripada sebelah apa Perikatan Nasional. Cakaplah siapa, cakaplah siapa. contohnya Cik Gubat. La <tuk tangan> ilaha e illallah barwa punya. Kan itu saya kata, kalau berani kau datang depan, kau cakap. Kasut kau makan kat muka. Sebab ini bukan main saudara. Apabila dia mencampuri urusan kita, macam contohnya ialah Hanayu bila Hanayu sebut nama saya dalam parlimen ini papa DAP seru 3 4 orang seru nama cikgu bat jangan sampai cikgu bat masuk parlimen betul-betul Hanayu kenapa bang Hanayu ni menteri belia dan sukan menteri belia dan sukan dia guna duit kementerian duit yang sepatutnya bantu atlet Duit yang sepatutnya bantu belia berniaga. Duit yang sepatutnya bantu pembangunan persatuan-persatuan belia. Duit itu digunakan, ditarik, diberi ke sebuah agensi. Dia bukan NGO. Agensi di bawah Kementerian Belia dan Sukan. Nama agensi tersebut ialah Impact Malaysia. Impact Malaysia ni yang buat Syed Saddiq ketika Syed Saddiq jadi Menteri Belia. Untuk mempelopori sukan-sukan e-sport dan bawa budak-budak muda untuk pakar dalam bidang-bidang IT. Akhirnya di bawah Hanayu bagi duit juga suruh apa? Suruh anjo program jom ke gereja. Kamu buat poster dalam bahasa Malaysia, sebarkan. Maksud dia apa? Maksud dia nak tarik budak Islam untuk bawa dan perkenalkan kepada agama Kristian di gereja. Saya rembat, saya buat report polis, saya harum betul-betul. Saya ingat sebulan saya difitnah oleh Hanayu ni menyebut nama saya di mana-mana tanpa boleh jawab. Tiga, tiga sebulan main. Ini berpunca daripada fitnah yang dimulakan oleh Cik Gubat. Ini punca daripada fitnah yang dimulakan oleh Cik Gubat. Tapi persoalan dia apa? Alhamdulillah, kerana ahli parlimen bangkit, apa semua dalam parlimen pun tentum. Akhirnya istana pun berbunyi. Majlis Agama Islam Selangor mengeluarkan arahan. Maka program tersebut ditangguhkan. Bukan dibatalkan. Sedara belum pindah perlembagaan. Ji. Belum pindah perlembagaan. Perlembagaan ini masih ada. Yang menghalang itu ada. Tapi akhirnya dia buat jom ke gereja. itu belum pindah perlembagaan. Perlembagaan ni bukan kitab Quran tak. Perlembagaan boleh pindah? Boleh. Boleh pindah perlembagaan. Macam mana nak pindah perlembagaan? Dua per tiga dalam parlimen. Sedara. Mereka sedang merancang persepadanan semula untuk memperolehi dua per tiga. Cikgu takkanlah macam ni. Yang buat apa ni siapa? Kerajaan. Kerajaan yang buat. SPR yang akan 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 siapkan cadangan. SPR ni siapa? SPR ni siapa? Ada handphone, pergi cari SPR. Tengok ahli lembaga SPR tu, pesuruh jaya dia. Timbalan SPR siapa? Azmi Syarum. Profesor Azmi Syarum ni apa? Ingat tak macam mana asalnya kalimah Allah ini yang kerajaan akhirnya membenarkan untuk semua agama pakai. Saya kena faham bahawa kerajaan Ibrahim ini, kalimah Allah, semua agama boleh pakai. Lepas ni jalan, nampak gereja, nampak kalimah Allah, berhenti nak semayat, tempat semayat, dia eh, kena tengok. Sekarang mereka tak pakai, tapi lepas ini macam mana? Gereja boleh pakai, kuil boleh pakai, semua boleh pakai. Sebab, bermula daripada sebuah saman yang dibuat, yang di mana saman ini boleh dilaksanakan apabila ada orang-orang Melayu Islam mempersiapkan affidavit. Affidavit tu antara yang melaksanakan yang siapa yang persiapkan siapa? Ni. Adun uh, Perak ni, DAP ni siapa? Aziz Bari. Aziz Bari tu yang buat affidavit sokong suruh saman. Yang buat siapa? Azmi Syarum. Siapa Azmi Syarum ni? Sekarang timbalan SPR. Dalam SPR ada siapa? Ada tujuh orang. Antara board director ni siapa? Selama ni SPR ni pegawai kerajaan. Semua orang pakar-pakar dalam pentadbiran perlembagaan. Hari ni siapa? Tokoh korporat. Antara ni siapa? Datuk Lee Pang Siapa Lee Pang ni? Board director genting berhad. Dalam SPR Genting ni tak meniaga nasi lemak. Walaupun baru ni kerajaan Pahang bagi logo halal. Status halal kat genting. Genting ni meniaga judi. Ada siapa lagi? Ada wakil daripada NGO yang terkenal dengan gelakkan liberal dan pluralnya. Akhirnya apa jadi? Siapa? 222 parlimen. Ada yang akan bertambah, ada yang akan dimansuhkan. Kerana pengundi dah ramai, kawasan-kawasan besar akan dipecahkan. Bukit Bintang pecah dua, DAP menang lagi. Seremban rasa pecah dua, DAP menang lagi. Seputih pecah dua, DAP menang lagi. Bangi pecah dua, DAP pecah tiga, DAP menang lagi. Tapi saudara, kawasan-kawasan orang Melayu. Seperti larut. Seperti Bukit Gantang, tak sampai 100 ribu. Kawasan 300 ribu, 400 ribu pecah supaya banyak. Kawasan yang bawah 100 ribu, padamkan, cantumkan supaya mudah diuruskan. Maka Melayu akan berhilang berpuluh kawasan parlimen dan mereka bertambah berpuluh kawasan parlimen. Ketika itu amno sedarlah kamu hanya alas kaki kepada puak-puak ini. Selalu kena faham betul-betul. Ha? Keadilan itu tubuh atas dasar kononnya deklarasi pematang pauh. Ha? Ingat deklarasi pematang pauh. Kita sebahagian besar ni samalah menjerit dulu bagi. Kan? Dek DAP itu ditubuhkan atas dasar apa? Deklarasi setapak 1967. Tiga hari lepas, empat hari lepas, DAP mula padam benda tu. Sebab saya syarah benda ini saja. Sedara, tapi mereka padam link. Tapi konten masih ada. Taib deklarasi setapak dekat Google. Google, taib deklarasi setapak 1967 DAP. Sedara akan disambungkan dengan laman sesawang rasmi DAP. Deklarasi setapak apa dia? menganggap musuh utama apa perkauman sebagai kezaliman apa yang dimaksudkan perkauman ada je bumi putra dan bukan bumi putra dia nak mansuhkan Islam sebagai agama rasmi agama negara ini perlu menjadi sekular sepenuhnya negara tak boleh agama tak boleh campur tangan dan kawal pentadbiran dan lantas yang di Agung Saudara akan menjadi sasaran untuk dimusnahkan sistem raja-raja Melayu. Karena itu benda ini, eh, saudara faham betul-betul? Saudara faham betul-betul. Faham betul-betul benda ini.